Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. KJ dedahkan banyak keputusan sukar diambil bersama Ismail Sabri. Bekas Perdana Menteri Khairi Jamaluddin Abu Bakar dedahkan banyak keputusan sukar yang terpaksa diambil oleh beliau ketika bekerja sama dengan bekas Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Khairi berkata ahli Parlimen Bera itu meletakkan kepercayaan penuh pada menteri-menteri termasuk beliau dalam membawa keluar negara ini daripada pandemi COVID-19. Ujar bekas pemimpin UMNO itu berkhidmat di bawah Ismail Sabri dan memegang portfolio sebagai Menteri Kesihatan pada ketika itu merupakan satu episode yang tersendiri. Dato' Sri Ismail, dia telah meletakkan matlamat KJ nomor lockdown, tidak ada lagi lockdown dan kita nak keluar daripada pandemik pada sekian masa. Dan saya terpaksa membuat banyak keputusan berkenaan dengan prosedur operasi standard, kuarantin vaksin dan syarat-syarat yang lain. Katanya menerusi program podcast Keluar Sekejap episode 16, bersama bekas Naib Ketua Pemuda Syahril Sufian Hamdan baru-baru ini. Ujar Khairi berwatakan Ismail ketika menggalas tugasnya selaku Perdana Menteri Malaysia dilihat sebagai seorang yang tegas, mempunyai tekad serta berani meletakkan kepercayaan. KJ dedah banyak keputusan sukar diambil bersama Ismail Sabri. Bekas Perdana Menteri Khairi Jamaluddin Abu Bakar mendedahkan bahawa banyak keputusan yang sukar diambil oleh beliau ketika bekerja bersama Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Khairi berkata ahli Parlimen Bera itu meletakkan kepercayaan penuh pada menteri-menteri termasuk beliau dalam membawa keluar negara.